Assalamualaikum tuan-tuan, jom ramai-ramai kita ke Karnival Maritim Perkasa. Anjuran Maritim Malaysia bermula daripada Khamis 29 Februari hingga Sabtu 2 Mac 2024 di Dataran Jabatan Angkat Drawbridge, Kuala Terengganu daripada jam 9 pagi hingga 10 malam. Kalau korang nak tahu macam-macam aktiviti dan program yang bakal disajikan kepada korang yang datang, datang ramai-ramai sebab antaranya pameran-pameran produk dan perkhidmatan, kita ada peragaan batik, tayangan teater, persembahan artis dan banyak lagi program menarik. Menarik ke tidak? Mestilah menarik. Paling menarik, korang berpeluang untuk meet and greet pelakon-pelakon hebat dari filem Coast Guard Ops Helang. Dan juga korang berpeluang untuk menyaksikan demonstrasi keselamatan dan pameran aset luar dan udara maritim Malaysia. So, tunggu apa lagi? Jom kita serbu ramai-ramai. Jumpa korang semua di Karnival Maritim Perkasa. Assalamualaikum.